Saya pernah bagi perkongsian dekat pejabat zakat Selangor. Dek, dalam pejabat zakat Selangor pun ada sales team yang kena bergerak pergi ke syarikat-syarikat. Sebenarnya pada saya itu bagus, sebab kadang-kadang orang kaya yang sibuk dengan berniaga ni, dia tak sempat nak fikir pasal zakat kadang-kadang. Dia sibuk sangat, LHDN bayar. Sebab kalau tak bayar, nanti sangkut telefly. Tapi zakat ni kadang-kadang letak nombor dua. Datang tim sale daripada pejabat zakat untuk terangkan kepentingan. Mesti bayar zakat. Mesti bayar zakat. Kadang-kadang, dia datang ni sebagai penyelamat. Supaya kita ni tak buat benda maksiat dengan Allah. Rukun Islam ada lima, hak nombor empat apa dia? Zakat ni, zakat ada sebagai ulama kata nombor tiga zakat. Antara puasa dengan zakat, ikhtilaf di kalangan ulama. Ada kata ulama zakat nombor tiga, ada kata puasa nombor tiga. Tak ada masalah. Yang penting zakat ialah salah satu daripada rukun Islam. Lima tolak satu berapa? Empat. Itu matematik biasa. Kalau matematik Islam, lima daripada rukun Islam tolak satu, kosong. Tak bayar zakat. Apa yang berlaku di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Sayyidina Abu Bakar bentuk satu tentera diketuai oleh Khalid Al-Walid. Pergi menyerang. Pergi jumpa orang tak bayar zakat. Serang. Isytihar perang orang tak bayar zakat. Jadi, kerja sales ni bukan senang. Jadi, team sales ni, saya dipanggil untuk bagi talk dekat team sales. Sebab most daripada mereka dah stress down. Dan kebanyakan mereka baru kerja sebulan, dapat gaji pertama, bulan depan dah keluar. Bulan depan dah resign. Dapat gaji sebulan, bulan depan resign. Sebab apa? Stres. Pergi kat syarikat-syarikat besar, minta untuk diperkenalkan, untuk diceritakan tentang zakat. Kena halau macam pengemis deh. Padahal pegawai zakat ni datang nak selamatkan dia daripada masalah akhirat dia nanti. Supaya pegawai zakat ni dapat cerita tentang zakat dan boleh buat calculation terus tentang zakat yang dia kena bayar. Dan selamat dia daripada azab Allah, bersih rezeki dalam muka bumi. Ini yang pejabat zakat nak buat. Tapi yang kerja sebagai sales, apa nama, manager, apa nama, officer ni, pegawai pemasaran ni, hati nak kena cekal. Dia sebenarnya apa kerja pun, kalau hati tak cekal, hati akan sentiasa berubah. Dan kerja akan sentiasa berpindah.